Hai, Assalamualaikum. Saya Zul dari Kuala Malaysia. So, hari ini kita akan sambung lagi dengan tentang masalah amonia ni. Dan dalam video yang lepas saya dah tunjukkan macam mana cara untuk kita mengurangkan amonia dengan cara kita mencuci kita punya tangki tenakan. Jadi hari ini kita akan sambung lagi. Saya akan tunjuk macam mana cara untuk kita test kandungan amonia ataupun tahap amonia dalam tangki tenakan. Dan kemudian saya akan tunjukkan juga, saya akan share cara macam mana untuk kita kurangkan tahap amonia dalam tangki tenakan kita. Untuk masalah amonia ni, kebanyakan apa yang orang buat, biasanya orang akan tukar air. Okey, ada yang tukar air 30%, ada yang tukar 50%, ada yang tukar 100%, tukar semua air pun ada. Okey, tapi tukar air ni bukanlah total solution ataupun permanent solution, tapi lebih kepada temporary. Okey, penyelesaian sementara saja. Sebab masalah amonia tu tetap akan berlaku dan takkanlah kita setiap kali ada masalah kita nak tukar air. Ada masalah kita nak tukar air. Jadi tak efisien. Kalau satu tangki, satu kolam mungkin okey. Tapi kalau kita dah ada banyak tangki. Okey, lagi satu, dalam ternakan lobster ni, air ni kita dah rawat. Okey, kita dah set, kita dah tune kandungan kalsium, magnesium, pH dan sebagainya. Jadi kalau kita tukar air ni 100%, jadi kita akan rugi sebab kita kena buat semula dan tentu akan melibatkan kos tambahan. Okey, first saya akan tunjukkan cara untuk kita mengukur tahap amonia dalam tangki tenakan. Jadi untuk test amonia ni saya akan gunakan fresh water master kit daripada API. Dan dengan master kit ni kita bukan saja boleh test amonia, tapi kita juga boleh test pH, nitrit dan juga nitrit. Tapi untuk hari ini kita akan fokuskan pada amonia saja dulu. Okey, dalam master test kit ni kita ada 4 testing tube. So kita akan ambil sampel daripada 4 tangki berbeza. Kita akan tengok perbezaan tahap amonia dalam 4 tangki tu. Okey, dalam test kit juga ada manual macam mana untuk kita perform test. Dan kita punya dia punya chart lah untuk kita tengok nilai ppm berdasarkan warna yang daripada test tube nanti. Okey, sampel yang pertama saya akan ambil daripada tangki tilapia ni. Tangki tilapia ni ada 7 ekor tilapia, saiz 4 hingga 6 inci. Dan untuk tangki tilapia ni memang langsung tak ada filter. Okey, langsung tak ada filter, tak ada pump, tak ada oksigen. Jadi kita akan ambil sampel ni, kita tengok kandungan amonia dalam tangki ni. Okey, untuk test ni kita cuma perlukan 5 ml. Sampel daripada tangki tilapia ni kita labelkan sebagai A. Okey, sampel yang kedua kita ambil daripada sistem ni. Sistem ni ada 3 tangki tenakan. Dan ni kita ada 20 ekor saiz 4 hingga 5 inci. Ini tu 20 ekor saiz 4 hingga 5 inci. Dalam ni kita ada 80 ekor saiz 2 hingga 3 inci. Okey, untuk sistem ni adalah sistem gabungan. Kita cuma gunakan satu pump. Jadi air ni adalah air yang sama untuk tiga tangki ni. Untuk sistem yang ni kita ada satu grow bag aquaponik daripada Baldi, dan kita ada satu solid waste filter, dan kita gabungkan sekali dalam ni pun ada Lekabor sebagai biofilter. Okay, untuk sampel C kita akan ambil daripada sistem ni. Sistem ni ada satu grow bag saiz 80 liter. Ni grow bag yang besar yang biasa digunakan untuk sistem aquaponik. Di dalam ni ada 40 ekor lobster saiz 4 hingga 5 inci juga. Okay, dalam ni ada 20, dalam ni ada 20. So kita akan ambil sampel ni sebagai sampel C. Okey, sampel yang terakhir, sampel D, kita akan ambil daripada tangki untuk anak. Ini anak yang baru menetas 3 minggu. Daripada 2 ekor ibu, saya rasa dalam 300 ekor anak, memang masih kecil lagi. Dan dalam tangki ni memang cuma ada oksigen dan makanan cuma hydrilla. Dan dalam ni saya tak bagi makan dengan pellet, cuma hydrilla. So kita akan ambil sebagai sampel D. Kita akan tengok macam mana tahap amonia dalam tangki ni.
Okey, untuk amonia test kita ada 2 botol ataupun 2 solution test. Kita ada botol 1 dan juga botol 2. Okey, first kita ambil botol 1 ni dan kita kena masukkan 8 titisan ke dalam setiap testing tube ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Test solution botol tu sama juga 8 titisan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita dah siap masukkan kedua-dua solution. Jadi apa kita buat, kita perlu tutup testing tube ni. Kemudian kita kena goncang selama 5 saat. Okey, lepas tu kita perlu biarkan selama 5 minit. Nanti kita akan cek balik macam mana perubahan warna dia. Okey, sampel kita yang A, sampel yang pertama, tangki tilapia ni. Tangki tilapia ni macam saya cakap tadi, memang langsung tak ada filter, tak ada sistem komponik. Kalau kita tengok tahap amonia ni, kalau kita bandingkan testing tube dengan dia punya cat ni, lebih kurang dalam 4 ppm. Okey, maksudnya kandungan amonia dalam tangki tilapia ni adalah 4 ppm. Okey, agak tinggi. Inilah puncanya disebabkan kita tak ada filter, tak ada sistem komponik untuk keluarkan amonia ni. Okay, biasanya amonia dikeluarkan dengan cara bakteria akan menukarkan amonia kepada nitrit dan terusnya kepada nitrit. Tapi untuk sistem ni kita tak ada sistem penapisan, tak ada sistem komponik. Inilah yang akan jadi. Okay, seterusnya kita tengok dulu sampel D daripada tangki untuk anak-anak lobster yang baru menetas. Okay, kalau kita tengok ni, dia punya nilai ppm untuk amonia lebih kurang dalam 0 ppm. Maksudnya langsung tak ada amonia dalam tangki ternakan tu. Okay, walaupun tangki untuk anak lobster tu memang tak ada filter, yang ada cuma pump oksigen dan juga hydrolia sebagai makanan, kita tengok dia punya tahap amonia masih pada tahap 0 ppm. Okay. Inilah sebab dalam tangki tu kita tak bagi makan pellet, sebab pellet ni adalah penyumbang utama kepada tahap kenaikan amonia dalam tangki ternakan. Dan juga sebab anak-anak lobster ni masih kecil, jadi dia makan pun masih dalam jumlah yang sedikit, jadi dia punya tarik pun tak banyak, sebab itulah amonia pun tak tinggi sangat. Okey, inilah kelebihan kalau kita untuk tangki ternakan anak ni, kalau kita bagi makan hadilia, so kita tak akan ada masalah amonia walaupun kita langsung tak ada filter. Okey, untuk anak lobster tadi, walaupun makanan ni cuma hadilia, tapi dia punya pembesaran mampu mencecah saiz 1 inci dalam masa sebulan. Okey, jadi cukuplah sekat untuk anak ni kita bagi makan hadilia saja, tak perlu bagi makan pellet. Untuk tangki C ni, yang ni saya tak terkejut sebab dalam tangki tu memang kita ada grow bag aquaponik, grow bag yang agak besar 80 liter, memang kita cukup bakteria, kita ada ruang permukaan yang cukup untuk pembiakan bakteria. Jadi kalau kita tengok dia punya hasil ujian ni pun masih lagi dalam 0 ppm, maksudnya langsung tak ada amonia. Okey, dan yang B ni pun kosong amonia, tapi dia dah nampak warna dia dah nampak macam nak berubah kepada hijau sikit, tapi tak nampak sangat perbezaan ya. Dan yang B ni yang mengejutkan saya, sebab yang B ni dia ada 3 tangki lobster, ada dalam 100 lebih, dan dia punya grow bag cumalah baldi saja. Okey, tapi itulah yang saya nak share. Okey, itu macam mana saya boleh buat agar tangki B ni dia punya amonia ni hampir kosong. Okey, nanti saya akan sharekan apa yang saya gunakan untuk dapatkan tangki B ni dengan komponen yang kecil dalam body saja, dengan satu solid waste filter, tapi amonianya boleh dapat hampir 0 ppm. Okey, kalau yang sini kita tak heranlah sebab dia memang ada grow bag yang besar, kita cukup ruang permukaan untuk membiarkan bakteria, dan bakteria pun banyak dalam tu. Jadi amonia memang boleh dihilangkan, memang dihapuskan, tak boleh kita punya bakteria tadi. Tapi yang B ni nanti saya akan share. Okey, ini sistem ternakan untuk sampel B tadi. Saya cakap ada 3 tangki, 1, 2, 3 tangki. Ada satu grow bag aquaponik dengan menggunakan baldi. Nak tahu cara nak buat, kita tengok video ni.
Kemudian kita ada satu solid waste filter daripada Baldi juga. Kita ada span filter, dan kat bawah kita ada Lekabo sebagai bio filter. Okey. Dan kalau siapa yang tengok channel Aquaponics bermula, masa saya set up sistem ni, saya gunakan API Quick Start untuk sebagai sumber untuk bakteria. Kemudian saya dah cuci sistem ni, saya keluarkan air, saya cuci semua Lekabo, saya cuci span filter ni, dan saya masukkan air yang baru. Kemudian saya test lagi satu produk yang saya rasa lebih baik kalau dibandingkan dengan API Quick Start tu. Okey, antara API Quick Start dengan EM4 Plus ni, kedua-duanya bagus. Kedua-duanya ada nitrifying bakteria yang akan menukarkan amonia kepada nitrit. Tapi saya rekomen kalau nak beli, elok beli EM4 Plus ni, sebab dia bukan saja ada bakteria, tapi kita akan dapat khasiat yang lain kepada ternakan kita ni. Okay, antaranya dia boleh membantu mempercepatkan pembesaran ternakan, sebab dia boleh meningkatkan selera makan untuk ternakan kita, terutama lobster. Sebab kita tahu lobster ni makan pun sikit, jadi pembesaran dia pun jadi lambat. Okay, selain daripada tu, dia boleh mampu menjernihkan air, sebab semua keladak-keladak dia akan gumpalkan keladak akan berada di bawah. So air kita akan lebih jernih dan bau pun tak busuk. Okey, dalam EM4 Plus ni kita ada kandungan seperti asid amino, asid sitrik, fiber, protein dan juga vitamin C, dan ada 2-3 lagi bahan-bahan lain. Okay, dan sukatan ni pula kita cuma perlukan 100 ml bagi setiap 200 liter. Okey. Ini sebab tangki baru, saya baru set up, saya baru tambah kat sini, dan airnya cuma dalam 100 liter, jadi saya cuma perlukan 50 ml saja. Cara nak guna pun mudah, kita cuma tuang di dalam ni. Okey, kalau ada yang berminat dengan EM4 Plus ni, saya akan letakkan link dekat video description. Jadi tuan-tuan boleh klik link tu dan boleh beli EM4 Plus ni dekat Shopee. Dan seller dia pun memang penternak lobster juga, daripada pengedar lobster utara, dan dia memang gunakan EM4 Plus ni dalam dia punya kolam ternakan sendiri. So memang terbukti, memang berkesan. Okey, tadi saya dah tunjukkan macam mana cara untuk kita menguji tahap amonia dalam tangki ternakan dengan menggunakan API Master Test Kit. Dan saya dah share apa yang saya gunakan untuk mengatasi masalah amonia dalam tangki ternakan. Saya gunakan EM4 Plus daripada pengedar lobster utara. Dan dalam next video untuk lobster ni, saya akan tunjukkan lagi satu test yang penting, iaitu GH test. Sebab ramai yang mengalami masalah lobster mati semasa bersalin kulit ataupun selepas salin kulit lobster tu mati. Jadi dalam next video untuk lobster, kita akan perform lagi satu test yang agak penting untuk ternakan seperti lobster ni, ternakan yang ada kulit keras yang bercekerang ni. So memang kita kena ambil berat tentang dia punya kandungan kalsium dengan menggunakan GH test dalam kita punya tangki ternakan. So setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponics Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.